Sheep. Sheep. Bear. Bear. Wolf. Wolf. Buffalo. Buffalo. Zebra. Zebra. Lion. Lion. Tiger. Tiger. Horse. Horse. Kangaroo. Kangaroo. Rhinoceros. Rhinoceros. Giraffe. Giraffe. Leopard. Leopard. Elephant. Elephant. Squirrel. Squirrel. Cow. Cow. Dog. Dog. Cat. Cat. Jackal. Jackal. Donkey. Donkey. Pig. Pig. Fox. Fox. Deer. Deer. Monkey. Monkey. Ox. Ox. Rabbit. Rabbit. Camel. Camel. Act. Act.